pada harai. Anak murid dia dola samok dia ni kakak. Anak murid dia akan lari belakang. Ini boleh puasa ni. Ini boleh puasa. Pusing tutup. Ngaji khusus dia ni. Dia nak cari makan. Anak tu punya kamu. 30 tahun. Duduk atas ceramah letup. Letup dia lepas ceramah. Ceramah bahan tu guru. Bahan kajian empat datang. Tok guru ni kafe. Tok guru ni halal darah. Mana duduk pula kata anak murid saya lari. Mana boleh guna puasa musim tutup sekolah ni. Seramak ni ramah lagi tu. Kamu tak tahu kata lemon ni nak pari ni. Ramah lagi. Ha? Tak si gelik nak ngaji hok dia bulan kosong. Ceritakan kepada saudara saya yang bertanya. Dan saya kata kafe harbi tu maksudnya kata kepada hok kafe tu. Kenapa? Perjanjian, perlembagaan, hak MCA terima, hak MIC terima, kita bersaing perlembagaan, hak janjian merdeka, dan orang putih bersaing. DAP tak sih, dia nak Malaysiaan Malaysia. Tu perjuangan dia, asas perjuangan dia di antara asasnya nak jadi Malaysiaan Malaysia. Tak sih 80-20, tak sih dengan istimewa orang Melayu, bahasa Melayu, rasmi dan sebagainya. Ha? Tasih, maka dia tak terima atau terima tu satu daripada sifat harbi, satu daripada dan pakak pula dengan pah, terah-terah dia tolak huduk atas muka pah, atas muka Islam, tolak negara Islam. Maka pada segi hukum dari kitab saya ni, bahawa DAP dengan pah tumpuh sudah jadi harbi, tak ada lagi aman. Tapi bahasa orang telur korek busuk ni. Buat telur korek busuk tak apa belakang. Terima hukum kerana mereka patutlah mereka puak-puak pelawak, puak-puak pengkaruk rebah, puak-puak pendusta, penipu rakyat, pengkhianat negara, juara pemecah belah. Pada dia kata ke Dato' Najib macam-macam kata kepada puak sayid-sayid macam-macam kata kerana mereka adalah khawarij, betul-betul khawarij. Orang yang terkeluar daripada mazhab, terkeluar daripada ahli sunnah, berjemur, puak Islam, karo, khawarij, tu dia benda-benda. Saya tidak petua, saya ambil hukum dari kitab ni. Kalau nak baca, hukum yang telah muktabat ni, telah sah, telah diakui sahih dari kitab ni. Itu dia. Bukan saya berpetua. Tidak cuma dia mungkin dia mengkeliru saya, dia mengkata pandangan saya. Dah, saya khabar hukum dalam kita.